Sebuah pasukan petugas khas dianggotai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, Polis Diraja Malaysia dan Bank Negara sudah memulakan siasatan berhubung dakwaan penyaluran dana berkaitan One Malaysia Development Berhad, One MDB, ke akaun Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Perkara itu dimaklumkan Peguam Negara Tan Sri Abdul Ghani Patail dalam satu kenyataan media hari ini. Beliau mengesahkan sudah pun menerima dokumen berkaitan 1MDB termasuk dakwaan penyaluran dana ke akaun milik Datuk Seri Najib daripada pasukan penyiasat itu. Menurut Tan Sri Abdul Ghani, selepas meneliti serta menyemak semua dokumen yang dikemukakan, beliau juga memberi nasihat dan panduan kepada pasukan petugas khas untuk mengambil tindakan lanjut. Siasatan akan memfokus kepada setiap aspek yang dibangkitkan. Beliau yakin keanggotaan pelbagai agensi akan membolehkan siasatan dijalankan secara lebih profesional dan terperinci. Semua pihak diharap memberikan kerjasama bagi membolehkan pasukan petugas khas itu menjalankan siasatan. Juga tidak mengeluarkan kenyataan yang boleh mengelirukan orang ramai. Tan Sri Abdul Ghani turut mengesahkan pasukan petugas khas menyerbu tiga syarikat yang dikatakan menyalurkan wang ke akaun peribadi Datuk Seri Najib. Tiga syarikat yang diserbu itu ialah SRC International Sendirian Berhad, Gandingan Mentari Sendirian Berhad dan Ihsan Perdana Sendirian Berhad. Menurut Tan Sri Abdul Ghani, beliau telah memberi nasihat dan panduan kepada pasukan petugas khas bagi mengambil tindakan lanjut. Siasatan pasukan petugas khas akan fokus kepada setiap aspek yang dibangkitkan. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam satu kenyataannya hari ini menegaskan pejabat peguam negara SPRM, PDRM dan Bank Negara perlu bertindak segera menyiasat semua tuduhan terhadap Perdana Menteri. Beliau melihat tuduhan itu amat berat kerana ia boleh menjejaskan kredibiliti dan integriti Datuk Seri Najib sebagai ketua kerajaan. Segala siasatan perlu dilakukan secara telus, terperinci dan bebas demi mencari kebenaran. Tambah Tan Sri Muhyiddin, isu itu bukan sahaja telah menarik perhatian rakyat, malah media antarabangsa. Oleh kerana tuduhan itu bersifat peribadi, adalah wajar bagi Datuk Seri Najib untuk memberikan penjelasan serta membuat penafian. Tan Sri Muhyiddin juga berkata sekiranya Datuk Seri Najib yakin semua tuduhan itu adalah palsu dan berunsur fitnah, adalah wajar beliau mengambil tindakan undang-undang ke atas semua pihak terbabit. Langkah itu demi membersihkan nama beliau sebagai Perdana Menteri dan mengembalikan kredibiliti kerajaan. Jelas Tan Sri Muhyiddin, sementara siasatan menyeluruh dijalankan pihak berkuasa, beliau meminta semua pihak agar bertenang. Akhir sekali beliau mendoakan, semoga bulan Ramadan yang mulia ini, Allah akan memberikan taufik dan hidayah untuk Malaysia menyelesaikan segala kemelut yang berlaku dan mengurniakan kesejahteraan kepada semua. Bagi Menteri Kewangan kedua, Datuk Seri Ahmad Husni Hanazlah, pihak yang melempar tuduhan terhadap Perdana Menteri dan 1MDB perlu berhenti melakukan perbuatan sedemikian. Ini kerana ia boleh menimbulkan sentimen tidak baik dalam kalangan pelabur sekaligus menurunkan nilai mata wang negara. Tegas beliau, tindakan pihak terbabit bukan sahaja mensabotaj ekonomi tetapi juga menjejaskan masa depan negara. Di sini, the game of attacking. Cari maklumat-maklumat betul tidak you attack. What is this? So kita buat, kita punya orang tu, at the end of it, kita based on emotion. We're not based on factual. Is that what we want our people to be? Sementara itu, bekas Menteri Luar Tan Sri Syed Hamid Alba mahu kerajaan mengambil tindakan undang-undang terhadap mana-mana pihak yang membuat tuduhan dan laporan tidak bertanggungjawab terhadap Perdana Menteri. Injangsi juga wajar diambil untuk memberhentikan segala tuduhan dan andaian tidak berasas kerana isu 1MDB kini di peringkat siasatan. Dalam hal ini, dia bukan dalam peribadi tu. Dalam dia punya position, kalau kita tengok tiap-tiap tuduhan ni sebagai Perdana Menteri, sebagai Perdana Menteri. Jadi oleh itu, kerajaan kena ambil tindakan. Kalau kita keluarkan kenyataan-kenyataan terhabar, ini adalah satu pembohongan, satu putar belit, satu ini. Itu okey daripada segi nilai politiknya mungkin. Dan dia punya tujuan ialah untuk membentuk persepsi. Bila dia dah bentuk persepsi, untuk mengubah persepsi susah.
Ya, kita hanya boleh dilindungi oleh undang-undang. Beliau ditemui RTM di kediamannya di Kota Tinggi, Johor. Tan Sri Said Hamid berkata isu 1MDB bukan lagi dijadikan isu untuk mencari kebenaran, tetapi isu untuk menjatuhkan nama baik dan imej negara untuk menjejaskan keyakinan politik, keselamatan, ekonomi dan sosial dalam negara. Apa lagi yang kita perlu lakukan? Yang kita nak tengok ialah supaya kebenaran datang, itu yang diminta. Tapi ini sekarang bukan lagi kebenaran yang dicari. Yang dicari semua pelbagai tuduhan, pelbagai andaian yang dibuat oleh, yang saya heran ni adalah oleh media-media luar. Seolah ada satu agenda dalam suasana dan keadaan di mana apa tu Malaysia punya prestasi ekonomi, kedudukan politik kita walaupun kerajaan tidak sekuat masa dulu, tetapi politik kita pun boleh dikatakan dalam suasana yang munasabah. Tidak masuk akal, itu reaksi Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Syabri Cik berhubung tuduhan kononnya Perdana Menteri menggunakan dana kerajaan untuk kepentingan peribadi. Bagi rakyat Malaysia, kita mesti bersabar kerana yang pentingnya ialah kebenaran. Pihak kerajaan, pihak kabinet, pihak Perdana Menteri sendiri sudah secara terus terang. Kita meminta supaya semua proses mencari kebenaran itu berjalan, termasuk meminta audit-audit, firma-firma audit antarabangsa seperti Deloitte, KPMG dan sebagainya. Ini firma audit besar untuk datang menyiasat. Kemudiannya dibawa kepada audit negara, kepada apa ni, Jabatan Audit Negara, dan kemudiannya akan dibawa kepada PAC. Mengulas isu sama, Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin berpendapat tuduhan terhadap Perdana Menteri itu adalah serius. Oleh itu menggunakan saluran undang-undang adalah tindakan paling tepat. Right to do so, because these are obviously very, very serious allegations, and as the Prime Minister issued a statement yesterday to say that it is untrue, and other organizations have come forward to say that their involvement is not has also been proven to be untrue, then the logical conclusion is that there should be legal action, and as I said, the Prime Minister reserves that right to do so. Dan siang tadi, pergerakan Puteri UMNO membuat laporan polis terhadap portal berita Sarawak Report. Laporan dibuat ketuanya, Datuk Mas Ermiyati Samsudin di Balai Polis Masjid Tanah Melaka. Puteri UMNO meminta siasatan menyeluruh dijalankan terhadap pihak yang menyebarkan fitnah berkenaan yang cuba menjatuhkan reputasi Perdana Menteri.